Wow. Finally, we eat sugar bun, huh? Yes. Oh my god. Mungkin bagi kita dah biasa guys, bukan sugar bun je. Bagi kami sangat-sangat wow, nombor tak? Ya yeah guys, kita nak menuju ke sugar bun. Balik Miri harus kita beranak-beranak pergi ke sugar bun. Only in Sarawak you can find the sugar bun. So sugar bun. Chicken. Okay, and you guys order? Anak-anak tengah mengorder. Awal kita tak makan sugar buns. Okay guys, we're heading to the upstairs. Kita makan sugar bun di Bintang Plaza. This is a must bila sampai di Miri guys. Mas nak makan sugar bun. So, wow. Finally, we eat sugar bun, huh? Yes. Okay. Hi guys, apa khabar? Nama berita. Okay guys, kami menyandak dah datang di Miri berapa hari tau. So mengolok udah. Tapi okay, first thing memang kita pama singgah datang Miri tau, menuju sugar bun. Sugar bun hanya bisik di Sarawak, masalah aku nak Semenanjung mungkin bisik tapi maybe limit. Kami di KL arinya tak ingat sugar bun. Lepas kami di KL seminggu arinya. So dah datang di Miri, wajiblah order sugar bun. Okay, first menu di order nasi ngau manuak. This is pedas ya, sambal pedas. Okay, adanya this is a sugar bun with the chicken only. Okay, adanya ini deh, this is a beef stew. Order beef stew megak je. And of course air three layer guys. Jadi tu pun air calamansi ya, yeah. Calamansi right? Nak kalak nguji baru ya guys. Sebab maya datai kita mudah bisik rasa aku. Kami ke pulai few back years back. Ooh, nice. I love this. Just yeah, manis mimet. So, okay guys, kita cuba. Yela kita cuba chicken. Nama ke asam pedas, talapia goreng ya. Akan dicuba. Oh, I miss this. Oh wow, so good. Rindu guys sugar bun. Okay, tu makai nasi sugar bun dengan ayam sambal pedas.
So good. Oh my god. Mungkin bagi kita dah biasa garam, bukan sugar bun je. Bagi kami sangat-sangat wow, nombor tak? Sangat-sangat wow. Lama nak makan tu guys. Nak makan mana? Bermua Dubai. Bermua UAE nak dah ya. Sedap, sedap. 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 Still the same. Sugar bun bo. Okay guys. Terima kasih ada nonton video tu. Harap kita nanti boleh recommend out tempat-tempat makan nyamai, sedap, very dan nyamai. Ba komen dia. So you guys can comment there. Let me know ini tempat nyamai lagi Ba Miri Sarawak tu guys. Ba Miri Sarawak ni tempat paling nyamai makai. Madah ngaku. Okey, aku akan cuba tuju. Terjah aja selagi di Miri itu guys. Terima kasih guys. Thanks for watching. Jangan lupa like, comment, subscribe. Tunggu kita channel Very dan Nyamai guys. Bye bye.